guys. Assalamualaikum. Nama saya Atira. Dan hari ni Atira akan main game yang hobi yang agak famous dekat Roblox, iaitu Hobi Pizzeria. Okay, jom. Okay, kali ni Atira akan kena dengan cara yang agak berbeza. Okay, kita kena lari cepat-cepat. Oh, Atira ada spek baru. Spek katak Atira beli. Okay. Okay, sini je ada kata run home. Yang ni dah lama dah dia punya cara nak keluar ni. Cuma saja Atira dah tak tahu nak buat video apa ni, bosan. Jadi Atira buatlah cara ni, okay. Okay. Dia sekejap lagi akan ada macam ni. Pakcik ni je kejar kita, guys. Tu dia. Kan mati. Okay, kita kali kedua. Agak susah nak keluar sebab Atira dah try banyak kali ni. Tapi tak boleh. Okay, kat sini pun memang tak ada jalan lah kan. Oh, kalau boleh jalan kat sini senang. Keluar, ush, tak ada berapa minit eh. Okay, run home. Okay, lari sekali. Okay. Sini. Tak nampak lah orang. Dia ada pokok. Mana nampak lindung. Tu. Kejap. Atira dah cuba lompat. Oh, ada orang juga lah itu. Sikit lagi. Malah. Okay, ni cubaan kali ke 100 berapa Atira pun tak tahu. Okay, Atira macam nak dapat dah trik dia. Atira main ni lama weh. Berapa minit? 5 minit berapa? Oh, 19 minit dah. Ha, kau main nampak kan kat bawah tu. Bukan main lama. Ha, ni kena kejar lagi, mati lagi. Ha, tengok. Ha, menang senang je. Okay guys, Atira dah dapat dah trik dia. Okay, first kita lari kat tengah. Harap-harap jadilah, ya Allah penat aku main ni. Okay, first kita lari kat tengah. Dia tak payah lompat sangat pun, tak payah over gidik lompat. Okay, lepas tu kita dah tarik dia, bagi orang tu main ke tengah kan. Kita nak bagi lambat situasi berjalan tu jadi lambat, kita kena ke tepi. Lepas tu baru kita boleh straight tau. Lepas tu kalau dia nampak macam dekat sangat dengan dia kan, lompat. Boleh pun. Yeay, kita dah berjaya guys. Okay, jom kita pergi ke taman. Kita kena ambil apa nama dia, badge. Okay, tapi sebelum tu kita naik ni lah buayan. Okay, so ya guys, sampai sini saja video kita pada hari ni. Make sure kalau tekan like, comment dan subscribe. Kita kuasa. Bye.